Assalamualaikum dan hai. Di dalam video ini saya akan bercerita tentang conditional dalam PHP. Conditional yang saya maksudkan ialah if, else dan Elseif. So saya nak cerita mengenai tiga ni dan bagaimana untuk menggunakannya di dalam PHP. Jadi kita tengok contoh dulu. Okay. Kita tengok daripada awal sebagai contoh. Okay. Kalau if else ni basically dia cakap kalau nilainya sekian, jadi ia akan jadi begitu. So sebagai contoh, if cubaan sama dengan 1, dia akan jadi begini. So contoh cubaan adalah 1, jadi saya akan cakap nilai dia nilai 1. So kalau kita buka sini, nilai 1. Let's say kalau saya letak ni nilai 2, dia tak akan muncul apa-apa. Sebab nilai dah tak ada, dah tak sama dah. Tapi kalau saya letak ni else, saya letak begini, dia akan jadi macam ni. Kalau saya ubah nombor lain ke, jadi gini. So basically ini adalah conditional, kondisi. So condition dia boleh berubah ikut apa yang kita set variable tu. Okay, if cubaan 1 nilai sekian, kalau tak jadi begini. So ini banyak benda yang boleh jadi. Cuba contoh kalau saya nak ini integer, ini nombor. Tapi kalau saya nak buat sebagai string, sebagai contoh, hai. So saya kat sini hai. Nanti dia akan keluar di sini. String pun boleh good evaluate ni. Kalau bahasa lain akan ada cara lain untuk evaluate string. Sebagai contoh Java lain sikit daripada PHP. Tapi kalau PHP simple je. Dia guna double ni ataupun triple ni. So nanti kita akan cerita mengenai apa beza ni dengan yang ni. Okay. So untuk ni, untuk awal video first ini, condition ni saya akan tunjuk benda-benda simple gini dulu. So ada beberapa cara. If, else, lepas tu satu lagi ialah if, else, else if. Else if. Oops. Okay. So basically if, else, else if dan else bermakna if dia tak sini, dia akan turun ke bawah, and then kalau tak tu, kalau semua false, dia akan ke sini. Okay. So nanti dia akan ke else if. Okay, ni dah turun ke else if. And then kalau ni, kalau bukan saya ubah lain, so dia akan ke sini. So okay. So ni beza dia. So basically dalam PHP ada ni, and then another one ada switch. So ini pun lain. Tapi untuk switch saya buat dalam video lain. So this is first video mengenai PHP. Apa itu conditional di dalam PHP? Bagaimana untuk gunakan if,
else dan Elseif di dalam PHP. Okay, sekian sahaja untuk video pertama PHP tutorial ini. Adios.